Syah, Fifa, ini Amin. Hai. Hai, Hai Amin. Eh, Min, tak macam you pun. Biasa banyak cakap. Malu ke? Tak adalah, Ain. Biasa tengok dalam social media. Ni first time tengok depan mata. Buat biasa je lah, Min. Diorang pun orang biasa juga. Macam kita. Kita biasa-biasa je. Semua boleh jadi kawan, kan? Hmm, betul? Influencer famous mana pun, orang biasa juga. Relax, Amin. Malam ni kau nak pergi mana? Kami tak ada plan apa-apa pun. Malam ni memang nak jumpa you je. Kalau macam tu, jomlah. Sama-sama kita pergi Shalom. Ada event nanti. Eh, jom. Dah lama tak pergi event ni. You ni. Jomlah. Bos, kalau kita orang tak pergi boleh tak? Lah, tak syok lah macam tu. Kenapa tak nak pergi? Saya... Alah, jomlah. Ramai-ramai baru fun. Syah, ada apa masalah ke? Orang tu mesti ada dekat sana. Mesti dikacau kita orang lagi. Kesian Syah. Orang tu? Siapa? Kenapa Syah? Ada benda yang saya tahu ke? Bos, dia... Lambatlah kau ni. Bos, tengok ni. Korang biarkan dia cakap macam tu. Ini tak betul ni. Yalah. Mana boleh burukkan orang suka hati macam ni? Itu sebab kita orang stres, bos. Dah berapa hari Syah tak tidur lena. Tak apalah, bos. Korang pergi. Kita orang balik dulu. Tak boleh. Korang mesti pergi. Betul lah. Korang bukannya buat salah apa-apa pun. Kan? Betul. Dia cari publicity. Nak jatuhkan nama orang. Kalau macam tu, lagilah you kena pergi. Ya. Kalau you tak pergi, akan nampak macam you yang salah. Tapi, bos. Letihlah nak layan orang-orang macam ni. Kalau orang percaya cakap dia, confirm orang tak suka kami. Last-last, kami juga yang buruk. Korang first time jadi influencer? Bukan macam tu, bos. Habis? Kita tak nak cari masalah. Dia buat hal dia, kita buat hal kita. Ini, mesti bukan kali pertama kan? Setiap kali, melagakan you dengan orang lain. Betul? Betul. Kalau you biarkan ini berlaku lagi, satu hari nanti, periuk nasi awak akan terjejas. Yalah, setuju. Korang dah ready ke? Semua yang korang bina selama ni, lesap macam tu je. Tak sanggup, tapi nak buat macam mana? Saya tanya korang. Kalau korang tinggal dekat tingkat satu, anjing menyalak. Korang dengar tak? Dengar. Kalau tingkat dua? Dengarlah sikit. Kalau tingkat sepuluh? Tak dengar. Faham tak? Apa yang saya nak sampaikan? Korang sembang pasal manusia ke pasal anjing? Saya tak fahamlah. Saya rasa baik awak diam. Syah, daripada awak pening kepala, fikir pasal ni. Baik awak fokus atas kerja awak. Semakin awak berjaya, semua negativiti yang dia nak sampaikan takkan memberi kesan pun. Kita kena berterima kasih kepada orang macam dia. Buat apa? Dia cuma nak jatuhkan kami. Dia ingat dia dapat publicity tu. Tapi sebenarnya korang yang dapat publicity. Lagi satu, sebab orang macam dialah kita lebih kuat dan yakin bahawa benda yang kita buat itu betul. Faham? Saya bagi korang satu tugas. Nanti sampai sana, korang jumpa dia, pastikan senyum. Boleh? Hah? Kita senyum? Hadapi dengan senyuman. Biarlah dia hairan. Kenapa? You masih boleh bertahan. Okey? Okey, bos. So, kita boleh pergi lepak kan? Jom. Okey. Tapi belanja makan. Ha? Kenapa saya? Bos. Terima kasih. Semoga dimurahkan rezeki.